गुड मॉर्निंग, हेलो। अभी सुबह का 5:30 हो गया, 5:30 पार हो गया है, 6 बजने वाला है। मेरा कज़िन का शादी हो रहा है, मेरा कज़िन सिस्टर फ्रेंड, हम लोग बचपन में साथ में था, तो उसका शादी हो रहा है, तो शादी के लिए हम जा रहा है, वहाँ वो इंची हो रहा है, तो आई एम गेटिंग लेट। बाय। घर पहुँच गया है उसका, ब्राइड का, ब्राइड का घर। अभी क्या हो रहा है, क्या प्रिपरेशन हो रहा है देखते हैं। क्या चल रहा है, रेडी है? रेडी दो आ, ये रहा ब्राइड का भैया, हम वीडियो बना रहे हैं। क्या हो रहा है यहाँ में, ये ड्रेस जो क्या के लिए पहना है? ओ अच्छा अच्छा, कौन कौन? हाँ हम अभी वीडियो बना रहे थे आज मावो इंची का, तो ये ड्रेस क्यों पहना है हम सब? क्या रेडी तो क्या हो रहा है? हम लोग जो मावो आएगा ना, उसको हम लोग वेलकम करने के लिए, उसको हम लोग कुछ कुछ साफ करने के लिए ना, उसी के लिए हम लोग ड्रेस लगाया हुआ है। अच्छा, ओ इसलिए रेडी हो रहा है ना, इसलिए रेडी हो रहा है सब प्रिपरेशन। ओ ये खाने पीने का, ये खाने पीने का, ओ अंडा सबसे इम्पोर्टेंट है हम लोग का। और सी ये कैसे बना है? सी मेरे पे पाइन पे आ? पाइन के सी आ, सी पाइन। ओ ये बीफ है, बीफ। वाओ, माँ बाप को खिलाएगा, सब बाहर निकल रहा है अभी। अरे सब जा रहे हैं ना अभी, चलो चलो चलो, हम लोग वेलकम करने जा रहे हैं माँ बाप को। अच्छा खींचे दे, हम स्टार्टिंग से खींचे। रेडी दो आसो जोलिंग भी तोते सेकेंड प्रोग्राम हल दौके माँ पूजे बीन आना बस कैसा भूमि तो बताओला और माँ ये जूसी मिला तो भूमि तो लाली में पाए थे लाशी लाशी आ काला भी तो काफी बार हो गए ये ऐसे प्रांत के आ
Ya juga kami bila pe helake jika dikalin ah, loh karena tu kami sama, ya juga kami lagi ah, mana, bagai ya juga lah, English. Hei, mau tali tali. Oh, ini bolu bisa di. Mita orang konten mana orang yang kau tu ke ingkar sebut life partner itu sebut. Ayah sebut. So yang sebut JJP pas mimi lo tu, oleh pada mimi lo lopios, oleh pada apa apa pios. Apa, hei, selokan ngoloka jika rupanya nak bunuh si, ni ni mau arang pakai ni, dokin apa, ayuda apa. Dimpu yang mana ya pak, lepas itu aku asin sejauh pak, sambal dia pasal apa, ala terus. Mun ibu aku dah isok, kau ni luka kasar. Menaruh mi aroh ya, bangin kak, aku ambil aranco ah, mau kak apa kak, aku ane. Kapro kapak kalalat, mi kak alipuru do alaka todo, kapro kapak kalalah. Pula tak, abik kata liko tarik kata liko, buih panen tonge doru doki amau siak. Kalau bapa kau dah ya, hakem aje. Mium tak cene, ingkisi la tu do, la tando la, mungkin kali bonu, tang, hakem aje, la kali bonu jayoka. Atau nutampa na ingmula, amam doy jalopa, anyer dua sekula, amam ku jalopa, ya si kuwe dah jadul lah, duko dah, gas tama duko dah, pas tama duko dah, ano ayat okelah. Lubin yang sokone, bukan. Ngunka, dongyalo ami enggi pa, dongyalo ami mudo enggi pa. Ayah panjat tu suruh aku bangun taro kau dah langsung asyik ni hendok ke mana hilang betul ya. Nanti kau ni dong ya solo mawasinya. Lega mawasinya, muka kau injo kau. Atau kau, ayam. Aku lega, kalah kata kau. Kalah ya solo officially, lega socially solo recognize muda pala. Kalah tu pala, kalah sih jangan. Dia pakai nunu tu, tiap orang mengaji kalah sah. Tambah puja agamanya, nih pun puja tetapi tamu pun. Puja agamanya, mahu la kalah la kuman. Tamu. Kau semua kalah kalah tu kan. Kalah. No ma, gunuska dunia tu sih. Mengaji me kalah kata kala. Jepang selembo segiau, iri jalan pak. Sini ka atau boh ayah boh la. Aku boh. Jangan bila di saya membela kalah gila ajuh ni. Ya apa kami boleh pada kalah gitu. Kita change kuah. Jadi mino no ke kak eh mana lurkin nanti. Sisi mono ayuh banyak. Anak apa lumit la. Bayi bula ni buka anak apa. Bayi bute bila orang ni. Oh, setempat ini kalah orang ni, orang yang intal, anak bapa kita Franklin kalah sekolah, di saya ambil kami, ni anak muda kami, anak bapa, nak kena, nak apa nak lah, saya sekolah, oh bilo, kami handphone lah ni intal, ayam bapa buka audio, sisi, negara awak si apila, guna awak si apila, awak tahu ni, anak sekolah kau, sekolah ni macam apa, awak sekolah sekolah ni macam apa? Anpa pihi, mida anpa, nanti mumpa pihi hist kor. Aba takko game dalam bahasa takko game sur kor. Mi lebih mah. Mulu osimi, mulu probat tola, propuk tola, nuru kosubu baca biar mana. Mau tawa noripla, kapal lah, sikah
kerang ya, kami orang piaga lah, si kartu kapai lah, mangu mie bukan angela, milu tu sahaja. Aida panggil misi jipui macam apa? Dari buka, mie pihon kerana dari apa? Ngoduk tu lah. Sehingga pak kami asyik kari doa lah, nama milu tu pula. Oh, sekarang sih kerana kahendi ni. Aida, aida pak hengkat tu jatka. Kami nak hengju kuku dah, agak lembu hengju kuku dah punya dah. Tuh radio. Kunci ni. Oh, kata nak kedua. Selalu ni oh kehal. Adi aci genetikya, aku aci genetikya. Depo misa gene bija yang sa donde to, mutangnya hemi ke biari gitu na. Milo putela, milo mi buka milo lagi marukya. Milo itu lo buka mila lagi marukya. Bus ayurai pa bus tu jatka. Gunu pisi, gunu ka cebo ka udah ma wace luru luka laka. Gunu ka itu ce helensi lag gunu mika. Lah, itu lah tu dapat. Mereka, mungkin mahu itu je. Mungkin lasa ni biadu nung tapi. Kalau laku ni mahu itu apa yang kau guna? Mungkin abu je, mungkin kalah serta abu je mutaku. Kalau lain tu, aci kena jaga. Kalau cakap, anu si ngaya terapi yok je. Oh, itu si mungkin kita mi kat terapi kau mila tu mungkin latu, mungkin kau latu jamas. Supun aku ambil lasa aku. Si common supun nama najak tu. Pecah setan anak ni lojo salah pecah lutal mana dia kora. Ini taruh contoh ni macam apa? Ini no mahu no tu hengke gelat ka. Apa no tu? Neka neka subuh atau ayam ni. Nih gas mana ni? Nih yang gas susu apa? Atau ayam lutal jo. Kita mana lutal jo kora. Ini taruh ni macam apa? Gunung Delhi galak kora. Biji pita kena ke? Ini kora. Pecah dah ini mahu sana jalan gunung takkan takkan pita macam. क्या बाप रे वाह बाप रे वाह ये सब मीट Akhay bilo lune de doktor sama. Wah wah, hebat. Mau tamu ni. Aki boleh kata. Ini lah dena, kamu dulu lah dena. Seorang mula ni, anjo boleh jadi guru. Kalau pernah pergi guru. Mau tamu juga tamu sabo. Ini tu yang kalah. Aji nak sura. Eh, mah ini ni, ini guna mika pas dalam. Mau ke? Mau. Oh, raja petula. Raja petula. Elah. Mereka dengan ini, guna kerinci macam orang guna gunting. Yang baru ambang mana, anu apa atau tong toka pada pabli aku anu, nyanyi atau toka, tong se toka pabli. Oh, tak gitu ke? Jadi pada yo tak kena ke? Oh tak si mana ni juga, ajar luka muda lupa. Halo, buka ayo luka muda lupa. Tak mesti. Alsi dosun. Eh, gue kupai jalan tak mapan. Ah, anu pun dosun. Kada otanya mele satu sa bitara. Ini dibi kenau belau hati la koyo kan hari. Anu atana lu nomreo. Kenau kapas ro. Oh, ye wala. Kita kedo de 6 people. Oh ya nu kemanaruh sah kita telah. Kita sini kan baru. Mata Sri Poncani jah dah le. Gimana malah tu? Sorry.
Hancur sir. Ya, ready oke in long. Kita follow enggak? क्या खा रहा है ये क्या है मैंने इनको भी निकाला अंडा नी वैरायटी हो गई तो ये जो आपका खाना जो ये मतलब क्या खाना है ये काजू काजू ले जाने के लिए घर में वाव टेस्टी टेस्टी